Bila kamu bersyukur, aku tambah dalam dalam kepala jangan hanya duit. Allah mungkin tak tambah duit kita, tetapi Allah tambah nikmat nikmatnya, nikmat sayang ilmu, nikmat cinta ilmu, nikmat suka Quran, nikmat rasa nak berjuang untuk agama. Ha, ini yang kita katakan kalau aku tambah maka kalau kamu bersyukur maka aku tambah. Ini kekuatan-kekuatan yang Allah sudah janjikan Siapa tambah, siapa bersyukur dengan apa yang dia ada Siapa bersyukur dengan apa yang Allah temukan dalam hidupnya Maka Allah tambah nikmat-nikmat yang kita kadang-kadang tidak terkira pakai jari Kalau kamu ingin mencatat nikmat-nikmat Allah Sudah pasti akan kita jadikan lautan dua lautan Kata tambah dakwatnya dengan dua lautan lagi kamu pasti tidak mampu untuk mencatat nikmat-nikmat yang Allah kurniakan pada kita. Ha, ini kekuatan kalau Allah tambah dakwat dari satu laut tambah lagi satu laut untuk kita ambil pen tulis nikmat-nikmat Allah pada kita tidak akan mampu kamu menulisnya ini yang dipesan sebab itu sekali lagi syukur yang kita nak angkat bukan sekadar syukur di bibir bukan sekadar syukurnya bermusim bukan sekadar syukurnya majlis-majlis kesyukuran tetapi yang paling penting syukurnya membuat kita bertambah dekat dengan Allah, bertambah rindu dengan Allah, bertambah cinta dengan agama Allah, bertambah semangat untuk berjuang mempertahankan agama dan yang paling besar untuk kita merasa paling cinta untuk mencintai syurga Allah, mencintai ayat-ayat Allah, mencintai kekasih Allah yang namanya Rasulullah, maka ini merupakan nikmat paling besar untuk kita rasakan bahagianya sebagai hamba Allah itu kita kata syukur okey selain daripada itu orang tanda orang bersyukur itu tadi tu tadi ialah mengapa syukur bagaimana syukur kita nak diterima Allah sekarang kita nak tengok pula apa tanda-tanda yang ada pada orang yang bersyukur Pertama kita kata orang yang bersyukur itu apa? Kalau yang disyukurnya itu nikmat yang hebat Maka dia akan gunakan semua nikmat-nikmat itu Kalau nikmatnya mitir, nikmatnya wang, nikmatnya kemudahan, nikmatnya apa lagi? Apa saja yang nikmat yang Allah bagi itu Maka dia menggunakan untuk menambah ketaatannya kepada Allah, menambah ketaatannya kepada Allah, menambah kebajikannya untuk dekat dengan Allah, menambah sedekahnya kerana Allah, menambah ibadahnya kerana Allah, menambah bantuannya kepada kepada orang susah dan orang miskin dan orang yang memerlukan hanya semata-mata kerana kerana Allah itu namanya kita kata orang itu menggunakan orang itu bersyukur dengan menggunakan semua nikmat yang dia dapat itu untuk membuat dia merasa paling sayang dengan agama paling sayang dengan kekuatan apa kita kata apa kebajikan-kebajikan kerana Allah tu yang pertama kedua kita katakan orang yang selalu bersyukur orang yang suka bersyukur orang yang paling suka memuji-muji Allah menyebut nama-nama Allah okey mengenang nikmat-nikmat Allah dan merasa sangat takut kalau nikmat itu membuat dia jauh dengan Allah. Dia rasa bimbang takut bimbang bip, takut nanti ibadahnya tidak diterima. Ini kekuatan-kekuatan nikmat-nikmat mengingati Allah, memuji Allah, membesarkan Allah, menjadikan Allah sebagai target dalam hidupnya, menjadikan dia mengikut perintah Allah sebagai agenda hidup nombor satu mencintai Allah, mengikut perintah Allah, meninggalkan larangan Allah dan akhirnya menyerah diri sepenuhnya kepada Allah. Sebab itu dia senang berjuang untuk mempertahankan agama Allah kerana dia sudah sangat merasa nikmatnya jadi orang mukmin, nikmatnya jadi pengikut Rasulullah, nikmatnya dapat jadi hamba Allah dan nikmatnya menjadi khalifah Allah di bumi penerus tugas para anbiya insyaallah maka dia akan nikmat untuk mencari ilmu-ilmu yang membuat dia rasa rindu dengan Allah mencari ilmu-ilmu apa ya syariat-syariat yang sudah ditentukan oleh agama apa agaknya sirah-sirah dan surah-surah yang harus dihafalnya apa agaknya sirah-sirah nabi dan para sahabat yang harus digenggam untuk dijadikan motivasi untuk meneruskan langkah-langkah mempertahankan agama setelah dipertahankan setelah diperkembangkan oleh para sahabat dan orang-orang seterusnya sampailah dapat kepada kita. Okey, itu kita kata orang-orang yang memuji Allah dan yang ketiga Orang yang bersyukur itu tetap merasa sesungguhnya semua nikmat yang dia dapat itu bukan kerana kehebatan dia, bukan kerana kekuatan dia, bukan kerana gelaran dia, bukan kerana kelulusan dia, bukan kerana dia anak jutawan, bukan kerana dia hartawan, bukan kerana dia genius, bukan kerana dia pandai, bukan kerana dia bijak mengurus. Tetapi semua nikmat itu datangnya dari Allah. Ini yang kita kata nak didik dalam diri. Mampu atau tidak. Setiap sin nikmat yang Allah bagi itu Membuat kita menyebut nama Allah tanpa hati Membuat kita merasa Ya Allah nak buat kebajikan tanpa merasa rugi Sebab itu sekali lagi Bangunlah kekuatan bahawa syukur itu mendorong kita untuk benar-benar merasa bahawa kita adalah hamba Allah, kita diberi amanah untuk mempertahankan agama Allah, kita diminta berjuang dan menyumbang bersama untuk membolehkan agama Allah ini berkembang bukan saja pada generasi, generasi yang sudah ada tapi pada generasi-generasi di bawah kita, anak kita, cucu kita, cicit kita walaupun kita sudah besar, walaupun kita akan mati besok Okey namun jiwa pejuangnya harus kental harus kental sebab itu kalau kita nak para salaf dulu walaupun sudah nak sampai ajal dalam keadaan nazak tetap bercakap tentang ilmu Tetap bercakap tentang ilmu Maka kekuatan-kekuatan inilah Malah semalam kami dapat satu video Seorang yang terus melalui Sakratul mautnya Ataupun dalam keadaan nazaknya Dengan menghafal Ataupun membaca Ayat-ayat Allah yang dihafal ini sebahagian dari petanda-petanda orang ini paling banyak syukurnya kepada Allah. Allah mudahkan banyak urusan-urusannya sehingga urusan paling penting yang kita paling takut urusan sakratul maut. Sebab itu Allahumma huwin alaina fi sakratil maut. Kita minta banyak kali, kita berdoa tanpa henti supaya sakratul maut kita akan jadi lebih mudah kalaupun hidup ini susah kita tetap mampu bersabar. Maka sekali lagi kita nak menyelesaikan dulu syukurnya. Jadi syukur pertama apa syaratnya untuk syukur kita diterima? Kedua apa kriteria-kriteria? Kriteria-kriteria orang-orang yang sudah ada ciri-ciri suka bersyukur itu. Maka kita katakan untuk semua ini kita harus mampu untuk menambah ilmu. Tanpa ilmu, kita tak mampu. Tanpa ilmu, kita tak mampu. Okey? Tak mampu untuk mensyukuri sebagaimana yang dikendaki oleh agama, sebagaimana yang dikendaki Allah, dan sebagaimana yang dikendaki Al-Quran, dan sebagaimana yang dikendaki oleh Rasulullah. Ini kekuatan. Sebab itu sekali lagi, <tuh> Orang yang bersyukur kalau kita melihat nabi itulah orang yang paling banyak bersyukur walaupun sudah dinobatkan tidak ada apa orangnya maksum tak ada dosa namun tetap beribadah setengah mati beribadah sampai bengkak-bengkak kakinya solatnya panjang satu saat satu satu rakaat tiga surah dia tiga, tiga surah tiga juzuk habis Kenapa? Sebab itu bila ditanya oleh isteri tercintanya Aisyah, wahai Rasulullah, wahai kekasihku, wahai suamiku Bukankah anda sudah dinobatkan oleh Allah tidak ada dosa? Mengapa solatnya sampai bengkak-bengkak kaki? Apa Wak Nabi? Salah ke kalau aku nak jadi seorang hamba yang bersyukur? Salahkah aku nak jadi hamba Allah yang bersyukur? Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat Nabi saja tak berhenti syukurnya Maka kita ni siapa nabi bukan pemimpin bukan orang biasa je maka banyak-banyaklah angkat syukur itu sampai ke dalam hati. Mudah-mudahan dia jadi sebahagian daripada karakter kita. Cepat mudah rasa sebab syukur itu membuat kamu jadi tenang. Syukur itu membuat kamu rasa lapang. Syukur itu membuat kamu tidak mudah untuk bergaduh dengan orang lain. Kamu tetap tidak menyalahkan orang, kamu tidak tidak mengaitkan orang lain dalam setiap musibah yang kita terima. Kadang-kadang kita kata kita banyak salahkan orang. Maka syukur sebenarnya, okay? Orang yang paling banyak bersyukur pasti berdoanya sangat hebat. Kalau kita ambil junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam seperti yang diwakilkan oleh Imam Hasan, Imam Ahmad, Ahmad, bahawa Rasul hanya dalam banyak doanya nasu meminta tiga cinta. Orang yang bersyukur ini orang yang sudah jumpa tebal cintanya dengan Allah. Sudah mendapat kaitan langsung jalur lebarnya dengan Allah. Maka di antara tanda cinta Allah kepada orang yang bersyukur. Cinta orang yang bersyukur kepada Allah atas segala nikmatnya. Maka kalau kita ambil doa Rasulullah. <tuh> Pertama apa yang Nabi selitkan dalam doanya, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, berikan aku cintamu. Berikan aku cintamu. Itu satu dalam doanya. Kedua, berikan aku mencintai orang-orang yang mencintaimu. Ini kekuatan nak rasa dekat dengan Allah tadi. Orang yang bersyukur menambah kedekatan, menambah ketaatan kepada Allah. Bila dekat dengan Allah kita terbangun rasa cinta yang sangat hebat. Bukan dekat sebut-sebut aja Saya sebut je, tak ada Dekat tu maknanya hatinya sangat-sangat-sangat Terpasak Allah di dalamnya Dalam setiap geraknya Allah akan ditanya Allah kata apa? Okay. Allah kata apa? Allah tengok ni ha, Itu yang kita diangkat bahawa Para Nabi juga tidak lepas Daripada diuji, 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 diuji dengan kesabaran Diuji, diuji dengan ujian-ujian dan cubaan-cubaan Maka mari kita lihat dulu apa yang doa tadi pertama Ya Allah ya Tuanku berikan aku cintamu Kedua berikan aku mencintai orang yang mencintaimu Kerana orang yang baik pasti kawannya dengan orang baik Kalau orang baik kawan dengan orang tak baik dia dampak jangkit tak baiknya Sebab itu yang ketiga Ya Allah Ya Tuhanku berikan aku apakah amalan atau ibadah yang paling engkau cintai